Sini ni dah. Okay. One. Saya nak ke beatbox. Two. Yeah? You beatbox. Saya punya background music. You cucu. Okay. Tak dikeluar angin aja bukan lagu. Pelancong dari China dan Jepun ini. Ayo go. Tetet, tetet. Pelancong dari Jepun dikatakan tetet. What's up, right? Tetet. I die. Error. Answer right. Answer. And stop. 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 Tetet. Tetet. Don't get error. Error. And you die. Tetet. Tetet. Level. Tetet. It's time. Riding. Sengkat babu. Riding.